Jones. Bounds. Ini tempayang pine, jeruk pine. Kali ku kakak pakcik. Tempayang ini dia warisi daripada nenek. Nenek kami lagi. Jadi sebenarnya di bahagian belakang tu tempayang jeruk pine ni, tempayang pine ni pecah ya di bahagian. Atas. Jadi ada beberapa kali dah lah tupah tanah ataupun kalau orang Kelantan panggil dia kuah yang membiak dalam tu beranuk, dia beranuk. Kalau tak silap pakcik lah dah tiga pasang sekali dia beranuk tu 2 ekor. Memang dia ada daun, dia masuk lah induk ataupun tupai tadi masuk ke daun dalam tu dan beranuk dalam tu lah. Ni lari tangan dia.